Sepastu yang memang datuk Kerupan bersedia. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Waalaikumsalam. Ha. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh dan salam sejahtera. Uh, terima kasih kepada uh, Tan Sri yang dipertua dan. Uh, saya ingin merujuk kepada maksud B41 Kementerian Pelajaran Roman 2 di mana sebanyak 35 juta diperuntukkan untuk menampung pelaksanaan kajian semula dasar pendidikan negara. Jadi um, saya menyokong penuh agar uh, dasar pendidikan negara dibuat kajian semula. Cuma saya ingin menekankan di sini berkenaan dengan aspek agama perlu dijadikan sebagai aspek teras ataupun asas di dalam dasar pendidikan negara. Jadi saya mohon di dalam membuat kajian semula ini jawatankuasa yang dilantik untuk mengkaji semula perlu melihat dengan penuh teliti berkenaan aspek agama di dalam dasar pendidikan negara. Sebelum ini um, dasar pendidikan negara adalah merujuk kepada penyata Razak 1956 kemudian penyata Rahman Talib 1959 seterusnya kita telah pun menggubal Akta Pelajaran Negara melalui, uh, pada tahun 1961 di mana dasar-dasar pelajaran negara telah diaspirasikan dan dinyatakan di dalam ketiga-tiga dokumen ini jadi bila mana kita nak buat kajian semula uh, saya ulang sekali lagi, peri pentingnya kita melihat kepada aspek agama sebagai asas kepada dasar pendidikan negara dan saya memandang daripada tiga sudut. Pertama, daripada sudut rukun negara kita sendiri. Prinsip pertama rukun negara adalah prinsip kepercayaan kepada Tuhan. Di mana warga negara Malaysia semuanya percaya kepada Tuhan Tidak ada di kalangan kita yang tidak percaya kepada Tuhan ataupun etis Semuanya percaya kepada Tuhan Sama ada Islam, Kristian, Buddha, Hindu dan sebagainya Jadi negara memandang peri penting kepercayaan kepada Tuhan Justru itu kepercayaan kepada Tuhan dijadikan sebagai prinsip negara yang pertama yang kedua, hari ini kita melihat masalah gejala sosial yang sangat ketara dan masalah sosial ini rata-rata dikaitkan dengan muda-mudi, remaja. Dahulu kita dikejutkan dengan bohsia, bohjan. Kemudian kita dikejutkan dengan budaya seks bebas, bunuh diri, buang anak, anak luar nikah dan LGBT. Semua ini berpunca daripada apa? Kerana rapuh Rapuh nilai agama di dalam individu berkenaan Jadi, contoh Mengikut statistik Kelahiran anak luar nikah Daripada tahun 2000 sehingga 2008 Anak luar nikah adalah sebanyak 155,000 Purata sebulan 125 1,225 eh, kes sebulan sudah menunjukkan nilai-nilai moral di dalam muda-muda kita sangat terhakis belum lagi kita merujuk kepada kes-kes bunuh diri kes-kes buang anak seks bebas yang kita sendiri tidak ada rekod uh, tuan itu, boleh ya, saya menjelang yes terima ya, kasih Terima kasih yang berminat saya ini dah uh, pohon penjelasanlah Bersebut dengan uh, seks bebas yang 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 dimaksudkan oh, kan, oleh yang dimaksudkan oleh Yang Berhormat tadi apakah yang Berhormat uh, tidak menyokong dengan perjuangan seks bebas yang diperjuangkan oleh uh, Ambiga yang sentiasa uh, apanya uh, di yang sentiasa dijelaskan oleh di kerajaan pada ketika ini Tu hmm. sebagai seorang Islam saya yakin uh, tidak ada mana-mana pihak yang akan menyokong seks bebas. Sebagai seorang Islam hanya pasangan suami isteri hubungan yang sah sahaja yang maknanya tidak terlibat dengan seks bebas lah. Sekiranya memang uh, seorang yang beragam Islam sama sekali tidak akan menyokong seks bebas dan saya percaya kita semua di sini pun tidak menyokong seks bebas. Terima kasih Muhammad dan maksudnya di sini jelaslah. Dalam pembangkang sendiri telah pun ada kecelaruan, tidak sokong dan sebahagian menyokong. Itu jelas ya. Terima kasih, kasih, kasih lah. yang Senang ya, mencelah. <laughs> uh, semua nak yang membela saya ilmu yang Siapa nak? Tapi yang Muhammad sebut uh, tentang apa ni pembuangan anak luar dan juga Pencerahan ayam juga kan Betul tak? Pencerahan ayam Jadi uh, kalau boleh uh, YB uh, yang, yang berhormat Sebutkan kalau uh, apa uh, Statistik negeri mana yang Yang telah uh, Yang dapat uh, uh Apa ni Nisbah yang tertinggi Terima kasih. di segi uh, bayi lahir luar luar nikah, terima kasih eh uh, mengikut uh, statistik uh, bayi mereka uh, yang saya dapat antara tahun 2000 hingga 2008 uh, statistik tertinggi adalah di Selangor. Di Selangor. Uh, mungkin eh uh, kadar yang saya dapat tu statistik pada tahun 2000-2008 lah. yang terkini yang uh, saya tidak pasti. Tapi yang tertinggi adalah di Selangor. cumanya di uh, Sabah kepada pasangan yang beragama Islam adalah sebanyak 45% ataupun 44% yang lain-lainnya adalah uh, pasangan bukan Islam yang itu adalah uh, mengikut rekod daripada Jabatan Pendaftaran Negara Mana gejala sosial ni macam mana dengan uh, HIV? bagaimana yang tertinggi sekarang ni? Uh, yang itu saya akui HIV adakah uh, pun merujuk berkenaan dengan Kelantan betul HIV tertinggi di Kelantan tetapi statistik itu adalah berdasarkan uh, pusat se pusat serenti wanita berada di Kelantan dan bilangan itu adalah merujuk kepada pelatih-pelatih yang berada di pusat serenti itu jadi saya sekiranya mengatakan HIV tertinggi di Kelantan uh, bermaksud uh, masalah HIV paling tinggi di Kelantan tidak tepat. Okey, dapat um, terus terus. Ya, kalau ada masalah juga teruskan. Jawab pun lah tu. Um, jadi berkenaan dengan isu sosial itu tadi uh, Sebagai umat Islam Telah ada panduan di dalam Ayat suci Al-Quran yang uh, saya petik di sini Bismillahirrahmanirrahim Innassalata ta'tanha 'anil fahsya' wal munkar Sesungguhnya sembahyang itu mencegah daripada perbuatan fahsyah keburukan ataupun kemungkaran Jadi seseorang Islam yang percaya dengan ayat ini mesti percaya bahawa seseorang yang berpegang dengan agama akan mengelakkan dia daripada berbuat kejahatan. Jadi, ber, berasaskan kepada asas ini, maka saya mohon, dasar pendidikan negara menekankan aspek agama supaya yang akan lahir nanti, anak-anak kita, generasi kita, yang berpegang dengan agama, yang tidak mudah melakukan kemungkaran dan kejahatan. Di mana, orang-orang ini tidak perlu kepada agensi penguasaan untuk mengawal mereka bahkan di dalam diri mereka sendiri telah pun ada agensi penguasaan iaitu agama yang kukuh saya melihat bila masyarakat yang lahir adalah berpegang dengan agama otomatik agensi penguasaan boleh dikurangkan sebab agensi penguasaan telah ada dalam diri masing-masing jadi Daripada sudut ibu kita boleh melihat Jangka masa panjang Dan suka di sini saya memetik Kata-kata daripada seorang tokoh Sosial dalam Islam iaitu Ibu Khaldun Bila mana dia menyebut Apabila kamu ingin melihat Peradaban ketamadunan suatu bangsa Maka lihat muda-mudinya Lihat golongan muda Jadi pandangan saya bila kita merujuk kepada muda mudi kita hari ini Apakah yang sinonim dengan mereka? Apakah yang sinonim dengan muda mudi kita? Adakah suatu kecemerlangan yang kita boleh banggakan? Ataupun merujuk kepada gejala-gejala sosial yang tidak sihat Saya rasa semua orang boleh buat penilaian masing-masing Itu adalah faktor yang kedua Yang ketiga Uh, melihat kepada penyelidikan uh, pakar kaunseling dan motivasi berkenaan dengan tahap uh, intelek manusia dibahagikan kepada tiga peringkat kajian kajian pertama uh, iaitu kajian di peringkat dipanggil intelligent quotient ataupun IQ Seseorang dinilai kecerdikan kepandaian seseorang itu dinilai bila mana dia boleh menyelesaikan masalah-masalah logik Isu matematik 100 campur 100 jadi 200 Bila mana dia lagi teror kira bilangan-bilangan ni Dia lagi pandai, IQ dia lagi tinggi Itu dianggap cerdik Kemudian um, manusia masih lagi tak puas hati Pergi kepada satu peringkat lagi Iaitu mereka menjumpai EQ, Emotional Quotient, Quotient. EQ Di mana Seseorang yang cerdik Perlu emosi yang stabil Perlu ada perasaan marah Perlu ada suka Duka dan boleh mengawal Perasaan-perasaan ini Seorang yang mempunyai EQ yang tinggi Boleh mengawal perasaan mereka Kemudian mereka telah pergi kepada satu tahap pemikiran, satu tahap intelektual yang lain, lain, iaitu spiritual quotient (SQ), di mana mereka berpandangan ini adalah tahap intelektual manusia yang paling tinggi, iaitu kesedaran kepada ketuhanan. Sebagai contoh, seseorang yang mempunyai SQ yang tinggi bila mana dia menerima wang gaji dia dia tidak akan merasakan wang itu adalah milik dia seorang tetapi wang itu perlu dibahagi dengan golongan miskin perlu diberi zakat dan mungkin tanggungjawab income tax kepada kerajaan seseorang yang punya I.Q yang tinggi bila, bila mana, mana dia menjawab, menjawab jawatan tinggi dalam kerajaan ataupun dalam bisnes dia tidak merasakan tugas dia setakat dalam kerajaan ataupun bisnes, tetapi dia juga merasakan tugas dia perlu diberi kepada anak-anak yatim orang miskin. Itu adalah contoh orang yang mempunyai eskim yang tinggi. Jadi dalam kita nak melahirkan golongan yang mempunyai eskim yang tinggi, suka saya mengirimkan dan mengkaji semula dasar pendidikan negara. Kita perlu tekankan aspek rohani Aspek keunggamaan Dan dengan itu saya mencadangkan Yang pertama Dalam mengkaji semula dasar pendidikan negara Jawatan kuasa yang melantik Jawatan kuasa yang dilantik Perlu melibatkan Orang-orang yang berkemahiran dan berkepakaran dalam bidang agama masing-masing Tidak kira agama Islam, agama Kristian, agama Hindu, agama Buddha Perlu ada di dalam jawatan kuasa ini Supaya masyarakat kita, generasi kita yang bakal lahir adalah masyarakat yang ada kesedaran beragama, kesedaran ketuhanan, bukan lalai dengan arus Kelalaian, hiburan dan sebagainya. Yang kedua, suka saya ingin mencadangkan di sini dalam mengkaji dasar pendidikan negara, agama dijadikan sebagai subjek teras dan diletakkan etah sama level dengan bahasa Melayu bahasa Inggeris, matematik maupun sains. Apa yang kita lihat hari ini, subjek agama adalah subjek yang wajib dipelajari. Tetapi, bukan menjadi subjek yang mesti lulus periksa. Sebagai contoh, saya ambil UPSR. Subjek dalam UPSR adalah bahasa Melayu, bahasa Inggeris, matematik dan sains. Bagi bahasa Melayu ada dua, dua A e, Pemahaman dan penulisan Tetapi tidak ada subjek agama Kenapa tidak ada subjek agama? Adakah agama tidak at par? Agama tidak sama level dengan subjek-subjek lain? Adakah agama tidak penting? Yang kedua Dan saya mohon uh, Dalam mengkaji dasar pendidikan negara ini saya mohon kerajaan Membuat perbandingan Dengan uh, sukatan Pengajian di sekolah-sekolah agama Di mana sebagai contoh Di negeri Kelantan Sekolah agama telah berjaya melahirkan Siti Fatimah yang telah mendapat 18A Dan Nur Madihah yang telah mendapat 20A Siti Fatimah adalah Seorang yang menghafaz 18 juzuk Al-Quran semasa peperiksaan SPM dan Nik Nur Madiha tidak pernah tinggal solat sunat sewaktu subuh ini saya katakan lahir, melahirkan seorang yang punya SQ otomatik IQ dia akan jadi tinggi dan seterusnya saya juga menyarankan di sini supaya kerajaan Okay. Saya ingin menyarankan agar profesion perguruan diletakkan sebagai profesion yang paling berprestij. Di mana mereka diberi mata gaji yang paling tinggi dan dipilih di kalangan pelajar-pelajar yang terbaik supaya kesinambungan kecemerlangan ini dapat diteruskan dan juga saya menyarankan supaya kerajaan menjaga kebajikan para guru dan uh, seterusnya satu lagi saya sesekejap saja ini saya merujuk kepada maksud B42 Kementerian Kesihatan akhir-akhir uh, ini kita melihat penyakit-penyakit uh, di kalangan wanita uh, semakin bertambah terutamanya kanser kanser payudara, kanser cervix dan juga sebagainya tetapi um, Kadang kebanyakan wanita ini di peringkat awal malu untuk ke depan kerana masalah berdepan dengan doktor lelaki. Jadi suka di sini saya menyarankan agar Kementerian Kesihatan boleh mengkaji satu keperluan untuk mewujudkan hospital untuk kaum wanita. Jadi saya bagi kalangan orang-orang yang berpendapatan tinggi Mereka boleh memilih untuk mendapatkan pakar-pakar di kalangan wanita Dengan membayar di klinik-klinik swasta Tetapi mereka yang berpendapatan rendah Tidak mampu untuk berbuat demikian Terpaksa pergi ke hospital biasa Dan dirawat oleh doktor-doktor uh, lelaki Jadi uh, saya mencadangkan supaya Boleh saya mencelah Ya, ya Sudah yang Berhormat Tan Sri Wadibi eh uh, saya berfikir cadangan itu tak patutlah. Firstly, dengan izinlah. Um uh, Katalah, eh uh, cancel uh, baru-baru ke apa sebab kita ada Pap smear. Ada Pap smear. Itu yang satu apa uh, program Kesehatan yang bagus sekali sebelum kita uh, kena kanser itu sudah tahu dah yang orang yang buat pap smear itu memanglah nusus kan yang itu kita mesti uh, guna uh, fully uh, lagi satu tadi saya ingat tak nak sentuh lah uh, tentang orang yang percaya kepada Tuhan memanglah semua akan kalau ikutlah pakai mana dengan free thinker dengan isi free thinker pandangan saya kalau nak mendidikkan anak bukan agama saja uh, parenting skill dengan isi uh, kita memang ada moral kan subjek moral dekat sekolah dan itu semua kita ajak kepada anak tapi cara dia bagaimana lewat, Buddha? apa penjelasan yang mereka minta itu? Uh, saya kurang setuju dengan uh, orang tak berukama okay, okay. anak dia takkan apa, jadi bagus dan okay. uh, sekarang uh, dengan doktor spesialis pada saat ini tak cukup bagaimana, <laughs> bagaimana nak wujudkan hospital untuk khususnya untuk Uh, Kau wanita itu aja proses ya, sudahlah kalau masa buat dia temankan siapa siapa nak macam tu lagi. Tadi uh, saya rasa saya dah merujuk dengan rukun negara kita prinsip rukun negara kita yang pertama adalah kepercayaan kepada Tuhan. Jadi bila prinsip rukun negara yang pertama adalah kepercayaan kepada Tuhan, semua warga negara kita janji kepada Tuhan, tidak wujud fikinga. Etis tidak wujud. Dan yang kedua, cadangan saya berkenaan dengan kewujudan hospital untuk wanita. Ini adalah perancangan masa depan, jangka masa panjang. Sekiranya mungkin, benda ini boleh dilaksanakan, boleh dilaksanakan. Ini akan memberi lebih keselesaan kepada kaum wanita yang merasakan perkara ini adalah progresi untuk mereka bukan sahaja untuk orang Islam tetapi kemungkinan di kalangan bukan Islam pun merasa perkara itu adalah progresi dan mereka ingin merujuk kepada perkara-perkara wanita ok, maaf, puan tekan so, ada apa Okay, uh, saya rasa uh, itu saja pandangan daripada saya dan uh, saya mohon untuk menyokong. saya, saya kong Boleh ke saya minta penjelasan? Saya kasih, Sekarang saya...